Baiklah saudara, ini Nasional 5 edisi 22 Jun 2015 bersama saya Nur Lela Muhammad Nur dan fokus utama hari ini. Kes rompakan MT Orkim Harmony APMM sahkan 13 suspek lanun terlibat. Dan 21 mayat pelarian Rohingya selamat dikebumikan. Baiklah saudara, sebelum ke fokus utama, kami mulakan dengan laporan ini. Dua pekerja binaan terbunuh manakala tiga lagi yang lain cedera parah apabila sebahagian daripada projek kompleks Sembilan Belah yang sedang dalam pembinaan di Pulau Sebang dekat Tampin, Melaka, runtuh. Dan untuk mengetahui keadaan di sana, kita hubungi wartawan RTM Melaka, Samad Majid. Assalamualaikum, Samad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Nolela, di studio sekarang ini. Dan seperti yang Nolela katakan sebentar tadi bahawa berlaku kejadian di mana konkrit daripada bangunan yang sedang dibina sekarang ini telah runtuh mengakibatkan kejadian yang kita tidak ingini, terutama dalam bulan Ramadan ini. Dan saya difahamkan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Daerah Lok Gajah panggilan kecemasan diterima pada pukul 2.15 petang tadi. Difahamkan pekerja sedang melakukan kerja-kerja mereka di tapak pembinaan untuk sebuah pasaraya. Ketika itu, seramai 15 orang pekerja sedang melakukan kerja. Tiba-tiba, konkrit tumbang dan mengempap mereka ketika mereka sedang melakukan kerja. Dan setakat ini, disahkan dua mati di tempat kejadian, manakala tiga lagi cedera parah. Dan tiga dapat keluar dengan selamat. Dan selebihnya, masih lagi di bawah runtuhan dan kerja-kerja penyelamat yang dilakukan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat, begitu juga dengan pasukan-pasukan keselamatan yang lain sedang bertungkul lumus untuk mencari mangsa yang lain ketika kejadian itu. Jadi sehingga kini pihak berkuasa masih lagi belum mendapatkan pengesahan yang selanjutnya kerana masih lagi mencari mereka yang terlibat dengan runtuhan itu. Dan kita akan bawa maklumat dari masa ke semasa melalui radio dan TV. Itu saja laporan yang dapat saya bawa untuk petang ini. Silakan Nolela. Ya, Samad. Ya. Ya, dua mangsa yang dilaporkan meninggal itu telah diketahui rakyat negara mana? Warga asing? Dari kesemua mereka yang terlibat itu adalah warga Bangladesh. Semuanya pekerja asing. Dan mereka yang meninggal di tempat kejadian itu masih lagi belum dapat dibawa keluar kerana konkrit yang mengempak mereka itu terlalu berat dan pelbagai cara digunakan untuk membawa keluar mayat yang tersepit. Begitu juga yang cedera dapat diselamatkan telah pun menerima rawatan di Hospital Lok Gajah. Manakala yang meninggal tadi masih lagi, dan begitu juga kepada yang lain yang masih lagi belum dapat dikesan ketika ini. Baik, okey. Terima kasih, Samad. Saya. Baiklah saudara, kita ke perkembangan kes rampasan kapal MT Orkim Harmony 11 Jun lalu. Dan berdasarkan maklumat risikan, 13 suspek dipercayai terlibat dalam kes rompakan terbabit. 8 yang diberkas berada di atas kapal, manakala 5 yang lain melarikan diri menggunakan bot tunda. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM, Dato' Ahmad Puzi Abdul Kahar mendedahkan sebuah bot tunda yang digunakan suspek untuk menyamun telah ditemui di Pulau Batam, Indonesia. Bercakap dalam sidang media khas di Putrajaya, beliau berkata, proses ekstradisi ke semua 8 suspek yang berjaya diberkas akan mengambil masa dan tertakluk kepada kelulusan pihak berkuasa Vietnam. Berdasarkan siasatan awal pihak berkuasa Vietnam, kesemua suspek merupakan penjenayah profesional dan mahir dalam bidang perkapalan. Berapa pentingnya kita membawa mereka ini ke sini. Selepas itu kita mengadakan soal siasat dan seterusnya kesan-kesahan selanjutnya dilaksanakan. Jadi dalam hal itu kita telah berhubung dengan rakan kita di Batam, ya,
untuk melihat baki 5 orang yang kita nyatakan. Jadi dalam PC kali ini, saya ingin menyatakan bahawa mereka-mereka yang terlibat bukannya 8 tetapi sama 13 orang. Ya. 5 lagi at large. Ya. 5 at large ialah bot tuna ya, yang membawa mereka. Dalam sidang media sama, Dato' Ahmad Puzi memberitahu APMM turut mempertimbang untuk meletakkan anggota dari pasukan petugas khas dan penyelamat START di atas kapal komersial berdaftar di Malaysia. Perkara tersebut bakal dipraktikkan bagi meningkatkan keselamatan kapal-kapal yang menggunakan perairan negara. Pada masa yang sama, APMM akan mempertingkatkan kehadiran kapal penguat kuasa, terutamanya di lokasi panas. Kita bercadang untuk menempatkan pasukan tugas khas kita, PTK, di atas kapal-kapal dagang Malaysian flag from time to time at random, just to ensure kalau suami ini dapat kita kebalkan lagi. Supaya sekiranya ada keberkelian pelaku kawasan sebelum ini, kita dapat mengambil tindakan serta-merta. APMM juga akan memperluaskan penggunaan sistem pengenalan automatik AIS di semua aset penguatkuasaannya agar pengesanan sebarang kejadian kecemasan dikesan lebih cepat. 11 Jun lalu, MT Orkim Harmony yang membawa 6,000 tan metrik petrol bernilai RM21 juta dan 22 anak kapal terdiri daripada 16 rakyat Malaysia, 5 Indonesia dan seorang Myanmar dilapor terputus komunikasi dengan pangkalan pada 8.57 malam di timur Tanjung Sedili, Kota Tinggi. Ia kemudiannya disahkan dirampas sekumpulan Lanun sebelum 8 daripada mereka berjaya diberkas 19 Jun lalu. Kesemua tebusan berjaya diselamatkan. Dalam perkembangan serupa, Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein menyarankan agar kerjasama antara Malaysia, Singapura, Indonesia dan Thailand diperluas bagi mengekang ancaman lanun di kawasan perairan negara terlibat. Saya sekarang ini sedang mempertimbangkan bagaimana ia dapat diperluaskan daripada perairan Selat Melaka sahaja. Dan saya sempat berbincang dengan Menteri Indonesia Pak Ria Mizat yang telah pun bersetuju. Mungkin menteri-menteri pertahanan berkenaan daripada 4 negara yang saya sebutkan tadi, termasuk mungkin negara-negara lain yang di ASEAN yang nak tampil ke hadapan sebagai pemerhati, observers. Setakat hari ini Vietnam dan Myanmar telah pun setuju. Terdahulu, beliau merasmikan dialog belia antarabangsa Melaka ke-15 bertemakan Belia dan Konflik Bersenjata, Ekspresi Tanpa Takut, Maju Tanpa Ancaman di Melaka. Turut hadir Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun. Dalam perkembangan berkaitan, kerajaan berhasrat mengkaji semula perjanjian keselamatan yang telah dimeterai dengan negara-negara yang bersempadan dengan Malaysia, khususnya Thailand. Langkah itu ekoran pembongkaran isu pemerdagangan manusia di Wang Kelian, Perlis baru-baru ini. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, perjanjian misalnya General Border Committee Meeting Malaysia-Thailand perlu dikaji semula bagi meningkatkan keupayaan kawalan keselamatan di sempadan kedua-dua negara. Saya telah menyatakan di beberapa majlis supaya pagar ini dibina semula dengan peralatan dan aset-aset yang lebih canggih, dengan drone ataupun dengan high definition CCTV dengan izin dan beberapa equipment atau peralatan yang pada hemat saya harus sesuai dengan teknologi sezaman. Ada 8 cadangan yang telah diterima oleh pihak KDN dan kami telah mengemukakan pada Majlis Keselamatan Negara untuk kita lihat. Kerana ada kawasan-kawasan yang tidak boleh dibangunkan pagar. Terlalu berisiko tinggi dan memang tidak ada laluan situ. Jadi teknologi drone ataupun UAV, unmanned vehicle, ya, harus diletakkan situ.
Beliau menambah kerajaan juga sedang bekerjasama dengan kerajaan Bangladesh dan Myanmar untuk mengekstradisi rakyat Malaysia yang terlibat dengan pemerdagangan manusia yang bersembunyi di negara itu untuk ditahan dan diadili di negara ini. Seorang pelajar tahun 2 jurusan Keuangan Antarabangsa Universiti Malaysia Sabah Kampus Antarabangsa Labuan UMS KAL maut apabila kereta yang dinaiki terhumban ke dalam parit selepas mengelak anjing melintas. Kereta yang dinaiki mangsa Liu Peini, 22 tahun, dipercayai sedang dalam perjalanan daripada UMS KAL ke Kampung Lajau. Menurut kenyataan Ketua Polis Labuan, Superintenden Azhar Uthman, Peini meninggal dunia di tempat kejadian selepas kereta yang dipandu rakan mangsa merempuh pokok. Mangsa dikatakan tersepit dan terpaksa dikeluarkan anggota bomba dan penyelamat Labuan. Manakala pemandu, Dolci J. Davis, 22 tahun dan penumpang hadapan, Nabilah Abdul Hamid, 21 tahun. Kedua-duanya pelajar tahun 2 jurusan teknologi multimedia UMS KAL cedera di kepala dan dihantar ke Hospital Nucleus Labuan untuk rawatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1-B Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dan ini pula susulan kes kemalangan tragis di Lebuh Raya Duta Ulu Klang Duke yang meragut nyawa 3 beranak bulan lepas. Mahkamah Trafik Kuala Lumpur memerintahkan semua pihak termasuk media massa tidak mengeluarkan kenyataan tidak berasas sehingga kes berkenaan selesai. Perintah dikeluarkan Majistret Nurul Faiz Muhammad Nayan selepas Peguam Pemerhati Celio Kemens yang mewakili keluarga mangsa memohon mahkamah mengeluarkan perintah bagi mengelakkan individu tidak bertanggungjawab membuat kenyataan tidak berasas berkaitan tragedi itu. Permohonan keluarga mangsa itu ekoran kenyataan satu pihak dalam Facebook yang menamakan dirinya Belia Benci Yana Familia Club yang membuat kenyataan bahawa kes tersebut telah selesai tanpa penglibatan polis Diraja Malaysia PDRM dan mahkamah. Kenyataan palsu tersebut menyakiti hati keluarga mangsa. Pada 8 Mei lepas, Siti Nur Aini Muhammad Said, 36 tahun dan Muhammad Fizal Reza Jamaluddin, 31 tahun didakwa memandu secara berbahaya sehingga menyebabkan kematian Feruz Nizam Hussein, isterinya Nova Safitri Azhari serta bayinya Nur Firuza Anissa 6 bulan. 21 mayat pelarian Rohingya yang menjadi mangsa jenayah pemerdagangan manusia di sempadan Malaysia-Thailand selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Tualang, Pokok Sena, Kedah pagi tadi. Kesemua mayat telah selesai menjalani proses bedah siasat yang dijalankan di Hospital Sultan Nabahiyah HSP Alustar sejak penghujung Mei lalu. Jenazah terdiri daripada 19 lelaki dan 2 wanita merupakan kumpulan pertama daripada 106 mayat yang ditemui di kem haram pelarian di kawasan sempadan Malaysia-Thailand berdekatan Wang Kelian Perlis. Jenazah yang dibawa menggunakan beberapa buah truk polis tiba di tanah perkuburan kira-kira pukul 9 pagi. Semua jenazah lelaki dikebumikan dalam satu liang lahat manakala 2 jenazah wanita dalam kubur bersebelahan. Proses pengkebumian selesai kira-kira pukul 12.30 hari, suasana pilu menyelubungi tanah perkuburan yang dipenuhi pegawai dan anggota polis selain pihak media serta orang ramai yang mahu menyaksikan proses pengkebumian selesai. Hadir pada majlis pengkebumian ialah Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukhris Tun Mahathir, Ketua Polis Kedah, Datuk Zamri Yahya dan Pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Kedah, Datuk Noh Dahya. Turut kelihatan Pengerusi Persatuan Rohingya Negeri Kedah, Muhammad Nur Abu Bakar serta sebahagian warga Rohingya yang tinggal di sekitar Alustar. Selesai pengkebumian, satu majlis tahlil diadakan di perkarangan tanah perkuburan berkenaan. Difahamkan baki jenazah akan dikebumikan di tanah perkuburan sama secara berperingkat selepas proses bedah siasat selesai. Sementara itu, Datuk Seri Mukhris yang ditemui selepas majlis pengkebumian berkata hasil laporan bedah siasat yang dijalankan mendapati kebanyakan pelarian meninggal dunia akibat kebuluran dan jangkitan penyakit. Selain itu, tindakan mengurung pelarian di dalam sangka hingga menyebabkan mereka maut boleh dikategorikan sebagai membunuh. Justru pihak bertanggungjawab perlu dibawa ke muka pengadilan dan dikenakan hukuman sewajarnya. Saya harap dengan
majlis ringkas kita pada hari ini mungkin boleh menyedarkan semua pihak khususnya seluruh ASEAN untuk mencari satu penyelesaian yang berpanjangan. Ini bukan masalah satu dua negara, tetapi sepatutnya perlu melibatkan semua anggota ASEAN, lebih khusus lagi Myanmar. Dan kita harap masalah dalaman mereka itu juga dapat diatasi dengan penuh bijaksana. Katanya baki 28 jenazah pelarian Rohingya akan dikebumikan di tanah perkuburan sama, iaitu tanah perkuburan Islam Kampung Tualang, Pokok Sena pada 29 Jun ini. Dalam pada itu, Persatuan Rohingya Kedah Cawangan Alustar akan mengadakan satu majlis tahlil selepas Hari Raya Aidilfitri untuk kesemua jenazah yang dikebumikan semula ini. Pengerusinya Muhammad Nur Abu Bakar menzahirkan ucapan terima kasih kepada Kerajaan Malaysia dan pihak-pihak terlibat menangani isu tersebut di negara ini. Muhammad Nur menambah, walaupun bukan warga negara sendiri, Malaysia telah menunjukkan keprihatinan membela nasib pelarian Rohingya yang menjadi mangsa aktiviti pemerdagangan manusia. Kita Rohingya community ini Kedah banyak-banyak terima kasih dengan kerajaan Malaysia. Tolong banyak kita dengan orang Rohingya, dan kita banyak-banyak terima kasih dengan orang-orang Malaysia, dengan orang-orang kerajaan Malaysia. Saya banyak tolong, habis tolong. Banyak tolong. Kita tak boleh lupa. Beliau ditemui pemberita selepas menghadiri majlis pengkebumian dan tahlil 21 jenazah pelarian Rohingya di tanah perkuburan Islam Kampung Tualang, Pokok Sena. Kesemua barangan tempahan untuk Aidilfitri musnah apabila sederet 4 buah kedai di Pekan Naka, Padang Terap, Kedah terlibat dalam kebakaran malam tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 9.45 malam itu, gerai buah-buahan, gerai produk IKS, gerai barangan sejuk beku dan gerai santan hangus. Menurut salah seorang mangsa yang juga pemilik gerai dan stokis menjual produk IKS, Uthman Ahmad, tempahan yang baru diambil dua hari lalu musnah terbakar. Beliau yang menjual kuih raya, krepek dan makanan kering, kerugian hampir RM30,000. Nak kena cuba kan? Kena buat benda lain pula lah. Nak kena kan? Okay, bajet untuk bulan puasa tu banyak lah, stok-stok kan. Untuk kuih raya apa semua. Tak raya semua habis. Seorang lagi mangsa yang juga pemilik gerai barangan sejuk beku tidak menyangka gerai yang baru didudukinya 3 bulan lalu musnah dalam sekelip mata ketika dia sedang menyiapkan tempahan menjelang Aidilfitri. Saya ambil barang-barang semua tu pula, lepas tu saya cuba ambil besi ya, untuk ketuk pedai ayam tu kan, mangga dia tu. Tapi tak berhasil ya, sebab dia dah bunyi macam nak meletup. Jadi kami semua undur dan saya ke kedai balik selamatkan. Alhamdulillah kedai kami yang peti ais tu tiga selamat. Menurut Komando Operasi Bomba Alustar Ahmad Naufal Abdullah, api marak bermula dari gerai buah-buahan. Dengan 3 buah jentera bersama 15 anggota, mereka berjaya mengawal kebakaran daripada merebak ke gerai bersebelahan. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Punca dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Dalam perkembangan lain, penempatan sementara untuk 2,883 mangsa kebakaran di Kampung Bangau-Bangau Sempurna Sabah Mac lalu akan mula dibina minggu depan. Penempatan sementara itu dijangka menelan belanja kira-kira RM1 juta. Menurut Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal, pihaknya telah menghantar surat kepada Majlis Keselamatan Negara MKN memohon agar pembinaan penempatan sementara itu disegerakan. Dengan adanya penempatan transit point itu akan membolehkan untuk melindungi mereka buat sementara waktu sehingga kita membina rumah yang kekal. Saya ingat minggu ini dah mula untuk pembinaan transit point.
Datuk Seri Syafiee ditemui media selepas menyampaikan sumbangan kepada 300 fakir miskin dan ibu tunggal di Semporna. Pada 25 Mac lalu, 233 rumah di perkampungan atas air itu musnah dalam kebakaran, manakala lebih 50 rumah di perkampungan yang sama musnah dalam satu lagi kebakaran dua minggu kemudian. Keupayaan melakukan kerja di altitud tinggi, mempunyai kekuatan fizikal yang baik serta mahir dengan laluan dan risiko semasa adalah antara kriteria istimewa seorang malim gunung. Dan kini kriteria tersebut, faktor utama malim gunung, diambil menjadi skuad pegawai bomba bantuan mencari dan menyelamat di Gunung Mosar. Menurut Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Dato' Abdul Rahman Dahlan, pengambilan malim gunung sebagai pegawai bomba bantuan membolehkan situasi kecemasan dikendali dengan cepat dalam masa yang singkat. Secara tidak langsung, ia memberi peluang lebih banyak kejayaan semasa operasi mencari dan menyelamat. Beliau merasmikan pelancaran pegawai bomba bantuan mencari dan menyelamat di gunung dan penyampaian sumbangan serta apresiasi para penyelamat Jabatan Bomba dan Penyelamat di Ranau. Kita telah janjikan penubuhan pegawai bomba bantuan dengan peralatan dan juga mekanisme untuk melatih malim-malim gunung ini untuk menjadi first responder ataupun responder awal bila ada bencana berlaku di kawasan pergunungan. Tegasnya, anggota pegawai bomba bantuan akan disusun sebaik mungkin dan ditempatkan di sepanjang laluan pendaki dan tempat rehat di laban rata pada sepanjang masa. Bagi fasa pertama, seramai 20 pegawai bomba bantuan berjaya dipilih dan dijangka jumlah PBB yang bakal dilantik adalah seramai 100 orang. Mereka akan menjalani latihan asas selama 10 hari yang ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan di samping dibayar allowance berkursus. Langkah ini diharap menambah keyakinan pendaki dan pelancong mengenai aspek keselamatan di Gunung Kinabalu. Usaha baik pulih Gunung Kinabalu yang terjejas akibat gempa yang berpusat di Ranau 5 Jun lepas perlu dilaksana sebaik mungkin bagi mengembalikan kegemilangan Gunung Kinabalu sebagai destinasi utama pelancong dalam dan luar negara. Ekoran gempa yang berukuran 5.9 pada skala Richter itu, Gunung Kinabalu ditutup selama 3 bulan untuk kerja baik pulih. Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Datuk Kamarlin Haji Ombi berkata, usaha itu penting agar operasi pelancongan di kawasan Gunung Kinabalu kembali seperti sedia kala. Kalau boleh, Taman Gunung Kinabalu ini dapat dipulihkan sebaik mungkin supaya ia boleh dapat menjana ekonomi juga secepat mungkin. Bagi menarik semula pelancong ke Sabah selepas kejadian gempa itu, Kerajaan Negeri akan menyalurkan maklumat terkini mengenai keadaan sebenar kepada pihak-pihak tertentu di luar negara. Daun sup, daun bawang dan tomato antara sayuran yang mengalami kenaikan harga. Kenaikan tersebut berikutan kekurangan bekalan di Cameron Highland sejak dua minggu lalu. Tinjauan di Pasar Besar Alustar mendapati harga daun sup naik mendadak sehingga RM16 hingga RM18 sekilogram berbanding RM14 dan RM15 sekilogram. Begitu juga daun bawang naik RM7 hingga RM8 berbanding RM4 hingga RM5 sebelum ini. Tomato pula meningkat RM4 sekilogram berbanding harga biasa RM2.50 sekilogram. Dulu dia biasa dia jual dalam 15 saja. Lain-lain mai dah 18. Yang kemarin. Yang tomato? Yang tomato lah ni mai 4 ringgit. Dulu dia 3 ringgit, 2 ringgit. Sebelum puasa turun lah. Lepas tu lah ni naik sikit lah. Dia bawang dalam 7 ringgit, 8 ringgit. Ha, sekarang dulu baru 4 ringgit, 5 ringgit. Ni apa tomato dengan daun sup. Tu naik. Daun sup naik sampai modal 18. Kalau dulu biasanya 7-8 ringgit itu ya. 5 ringgit pun biasa ada kalau murah. Yang ni kalau masa murah dulu 1.5 je. Kita jual 2 ringgit itu ya. 2 ringgit semua itu ya. Sekarang ni 4 ringgit, 4 rupiah modal. Bekalan kurang lah. Ya betul. Tomato naik juga.
Tomato sekarang kita jual 4.5. Tinjauan juga mendapati ramai peniaga tidak menjual sayuran tersebut. Mereka juga tiada pilihan, terpaksa menjual kepada pengguna dengan harga RM20 hingga RM22 sekilogram. Dalam masa yang sama, orang ramai yang meragui status keselamatan makanan yang dijual di Bazar Ramadan diminta memaklumkan kepada Kementerian Kesihatan bagi membolehkan pemantauan dilakukan. Ketua Pengarah Kesihatan, Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, laporan boleh dibuat di Pejabat Kesihatan Daerah, Jabatan Kesihatan Negeri atau melalui laman web. Kementerian Kesihatan sudah memulakan pemantauan sebelum bermulanya Ramadan di peringkat sumber bahan mentah dan tempat penyediaan makanan bagi peniaga yang dilesenkan. Antara aspek keselamatan makanan termasuk memastikan semua pengendali makanan menjalani pemeriksaan kesihatan, latihan pengendalian makanan dan mendapat suntikan pelalian anti-typhoid. Selain itu, aktiviti promosi berkenaan keselamatan dan kebersihan makanan juga diadakan, antaranya iklan Perhati dan Pilih sepanjang Ramadan. Kompleks Penyayang di Sri Aman akan menjadi kompleks pertama di negara ini yang akan menempatkan semua jabatan dan agensi di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat di bawah satu bumbung. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Abdul Karim memberitahu bangunan dua tingkat tersebut kini telah 95% siap dan dijangka siap sepenuhnya dan dapat digunakan pada Ogos tahun ini. Kompleks yang terletak di Taman Sri Jaya, Sri Aman itu menempatkan segala urusan kebajikan wanita maupun kanak-kanak selain mesra OKU. Antara kemudahan disediakan termasuk pusat aktiviti kanak-kanak, TASKA selain pusat aktiviti harian warga emas dan pusat dalam komuniti. Beliau ucap pada majlis penyampaian sumbangan kawasan Batang Lupar sempena Ramadan di Masjid Bandar Sri Aman. Ramadan bukan hanya bulan bagi umat Islam untuk mempertingkatkan amal ibadah, malah menjadi bulan rezeki kepada seorang usahawan orang kelainan upaya OKU. Bagi Muhammad Saiful Saleh, 26 tahun, kecacatan serta kekurangan yang ada pada dirinya tidak menghalang untuk menjadi usahawan muda yang berjaya, lebih-lebih lagi dalam mencari rezeki di bulan mulia ini. Anak kelahiran Gua Musang, Kelantan ini telah kehilangan sebelah tangan kerana kemalangan ketika bersukan 5 tahun lalu. Namun berbekalkan semangat yang tinggi, dia gigih menyara hidup dengan berniaga. Hasil pendapatannya berniaga pelbagai jenis minuman dan makanan pada bulan Ramadan ini nyata melebihi bulan-bulan biasa. Baginya, tiada istilah mengalah pada takdir yang menimpanya dan tidak mahu menggunakan kecacatan fizikal untuk menagih simpati orang lain. Apa saya kepada yang senasib dengan saya ni, saya harap tidak mudah, jangan mudah putus asa lah. Kita kuatkan semangat dan berusaha untuk kita mencapai kejayaan. Jadi apa kerja yang kita buat, kita nak usaha dengan penuh semangat lah. Agar kerja yang kita buat itu berjaya dan boleh lihat itu sebagai satu contoh untuk kejayaan diri. Jadi bidang apa yang kita cuba di peniaga ke, apakah bidang yang penting, bidang tu yang boleh memberi rezeki yang halal kepada kita. Selain berniaga di Bazar Ramadan, Saiful turut meraih pendapatan dengan berniaga di Pasar Minggu sekitar kawasan Gua Musang dan Kuala Lipis, Pahang. Di ibu negara pula, pengalaman hampir 20 tahun menjadikan apam balik tradisi pantai dalam yang diusahakan Ibrahim Zakaria antara yang menjadi menu pilihan masyarakat setempat sebagai juadah berbuka puasa. Apam balik istimewa di Bazar Ramadan Pantai Dalam ini sememangnya dinantikan bukan sahaja kerana kandungan jagung dan kacangnya yang banyak, tetapi rasanya yang enak. Lebih unik, apam balik yang dijual Ibrahim berbeza kerana turut mengadunkan inti coklat selain jagung dan kacang untuk memberi pilihan dan kelainan kepada pembeli. Yang istimewanya, nama dia apam balik tradisi pantai dalam, apam balik lebih jagung, lebih kacang dan coklat. Yang coklatnya istimewa dia, kalau saya masukkan dekat situ campur sekali. Gula masuk, kacang masuk, coklat pun masuk. Jadi harga RM4.
Pembeli yang ditemui juga melahirkan rasa puas hati dengan apam balik tradisi Pantai Dalam yang ditawarkan di Gerai Ibrahim. Dan hari ini memang kita cari sangat apam balik kat sini sebab ramai cakap apam balik kat sini memang sedap. So hari ini kita datang ke sini, kita nak test tengok macam mana. Harga pun sama, tak naik-naik pula. Alhamdulillah lah. Harga barang lain semua naik, apam balik kita tak naik. Apam balik ni sejak saya kecil saya sudah makan. Sejak saya umur 17 tahun saya berada di sini. Sejak kecil saya beli. Kadang-kadang mak saya suruh beli kat sini. So dekat sini memang selalu murah. So kalau datanglah beramai-ramai kat sini. Ibrahim menjual apam balik bersaiz kecil dengan harga semurah RM1 setiap satu. Manakala saiz yang besar berinti jagung dijual dengan harga RM3. Keuntungan berlipat ganda ketika berniaga di Bazar Ramadan Pantai Dalam sejak tahun 2005 lagi menyebabkan kehadiran Ramadan saban tahun amat dinantikan bapa kepada dua anak ini. Jelajah Ramadan RTM 2015 masuk hari ke-6 singgah di Perak sebelum meneruskan penjelajahan kembara amal ke Selangor esok. Ketibaan konvoi dari Pulau Pinang kira-kira jam 10.30 pagi tadi disambut Timbalan Pengarah Penyiaran Negeri Perak, Zazmi Muhammad Zin dan beberapa kakitangan Perak FM di Hotel Kejurina Meru Raya. Sebaik tiba konvoi bergerak ke destinasi pertama iaitu Rumah Orang-Orang Tua Islam Titian Abadi Pekita di rancangan perumahan tambahan RPT Jelapang. Seramai 25 penghuni beragama Islam ditempatkan di rumah kebajikan berkenaan. Selain beramah mesra bersama penghuni, pada kunjungan tersebut turut disampaikan bantuan berupa barangan dan wang tunai. Oh, seronok. Ya amat, amat seronok. Terima kasihlah kerana sudi datang kat sini. Tengok-tengoklah tua-tua kat sini. Seronok benar makcik rasanya. Terharu rasanya. Seronok. Seronok kalau bersedekah, murahlah mudah rezeki kau panjang kau umur kau. Itu makcik. Doakan. Oh, seronok sekali. Memang seronok. Ha, tak pernah datang pergi ni kali pertama kan? Ha. Konvoi kemudiannya meneruskan kunjungan ke rumah saudara baru Firdaus Simon Abdullah dan menyampaikan bantuan. Petang ini aktiviti konvoi jelajah diteruskan dengan edaran bubur lambuk di Petronas Meru Raya. Seterusnya menyertai majlis berbuka puasa di Hotel Kejurina Meru Raya. Baiklah saudara, sebelum berakhir, fokus utama sekali lagi. Kes rompakan MT Harmony, APMM sahkan 13 suspek lanun terlibat. 21 mayat pelarian Rohingya selamat dikebumikan. Baiklah saudara, Nasional 5 berakhir di sini. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa.